Oh. Jadi, Bay. Sony. Sony. Dianggu. Putih, putih, putih. Wah, apa benda ni? Gaji besar saya makan. Dah ikut dia pergi mana? Sagai. Sagai. Sagai besar. Sagai besar. Aku dah taruh dia lepak kat mana? Alhamdulillah. Yes, yes. Wow. Dia juga ni. Follow up. Macam. Follow up ke depan. Macam. Oi. Putih, ebek. Oi, talang. Talang. Lama tengok talang. Empat lang je dah. Talang. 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 Ikan. Masin. Ini tak masuk. Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, ini bukan merah. Ini bukan merah. Dia repeat. Dia repeat. Ah, win saja. Oi, angguk-angguk. Merah. Merah. Nen, nampak? Kena pun. Kasar. Oi, kasar. Ay, wujud lah tadi kendur. Ui. Ui. Cepat oh. Balik. Oh.
Aduh. Aduh. Kau silang gitu ni. Silang. Tak kan? Silang. Silang. Ya ya, tengok tengok lu. Okey. Ha. Menek lu. Menek lu, menek lu. Okey. Ye. Yo. Woi. Beno, alhamdulillah. Minta naik ini. Alhamdulillah. Ini tak pergi kerja sama. Boron. Nampak dah? Boron. Stemai ni gaf. Ganju. Boron dah. Wuhui. Hei. Tengok lagi. Muat ke tu? Muat. Ho. Bye. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.